Seramai 1,000 orang menyertai program larian Ria Temiang Pantai Bypass Fun Run 2022 yang diadakan di Jalan Temiang Pantai hari ini. Program kali pertama diadakan itu melibatkan jarak larian sejauh 5 km, anjuran Kerajaan Negeri Sembilan dan juga Majlis Bandaraya Seremban MBS. Pihak MBS memaklumkan penganjuran larian tersebut bertujuan mempromosikan Jalan Temiang Pantai yang mendapat julukan New Zealand Malaysia sebagai produk pelancongan baharu di daerah ini. Program bermula dengan aktiviti senarobik seawal pukul 6.50 pagi sebelum acara pelepasan larian disempurnakan oleh Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun. Jalan Temiang Pantai yang dibuka kepada pengguna jalan raya pada 26 Ogos 2021 telah menggamit kehadiran pengunjung ekoran keindahan pemandangan sepanjang jalan tersebut, khususnya pada hujung minggu dan cuti umum.